Hai, assalamualaikum, saya Kifli Gamers. So hari ni kita nak main game Roblox, bukan? Yeah, kita nak main game Roblox, iaitu game burung. Kita main lagi game burung. Yeah, korang pun dah tengok, korang nak sangat kita buat part tu. Yeah, sebelum ni kita jadi ayam dengan itik. So kali ni jadi apa pula? Let's go lah kita main game burung. Okay, inilah profile kita, Hakim Zulkifli Gaming 1. Tada! Comekan, comekan. Okay, so hari ni kita nak main game yang korang request lagi, iaitu Feather Family. Korang nak lagi kita main, korang nak part 2 kan? Sebab seronok jadi burung ni. Burung apa kali ni kita nak jadi, Afiq Kentang? Tak tahulah. So tanpa berbual masa, let's go kita main Feather Family. Burung-burung. Sebelum ni Aki jadi ayam, Afiq Kentang jadi itik. So kali ni kita kena jadi binatang yang lain pula ya. Kita buka dulu lagunya. Adalah bunyi nanti cip-cip-cip ke, bunyi kuk-kuk-kuk ke. Alright, so mari kita main. Okay, hari tu kita jadi ayam. Kali ni mau jadi apa? Apa yang boleh terbang? Yang boleh terbang. Cip-cip-cip. Terbalik salah. Quail, Cardinal, Robin. Sparrow, kau nak jadi apa? Kejap aku tengok dulu kan. Ada telur, unlockable. Yo, ada game pass. Apa game pass? Kena bayar berkepuk-kepuk ya. Tapi tak apalah, aku tak nak bazirkan duit. Yang ini, guna bulu je untuk unlock. So kita dah ada duit lah. Okay, cuba unlock satu. Yes. Ada burung parakeet. Parakeet. Okay, puffin. Yang ni 100, mahal pula. Woodpecker. Woodpecker. Wow, ini woodpecker. Okay, Aki nak jadi. Boleh terbang ke? Tak tahu, woodpecker boleh terbang lah. Boleh. Okay, Aki jadi woodpecker. Try woodpecker dulu. So, inilah woodpecker kita. Jadi, mari kita main. Alright. Dia macam tu lah. Okay, so inilah woodpecker. Hi. Ini P-fall. Tak boleh lagi. Sebab kita masih kecil lagi. Ya, ini apa besar betul? Kelengken nama dia. Kelengken. Burung apakah? Kelengkeng. Ada yang jadi telur lagi ya. Dekat sana ada yang bertelur. Telur pun. Cantiknya burung ni. Ni burung apa ni? Peafowl. Burung apa ni? Tapi yang belakang ni cantik. Aku suka burung merak. Ke nama dia burung merak sebenarnya? Entahlah nak. So Afiq Kentang kat mana? Ni swan. Swan ni. Dia tunjuk bulu dia. Cantiknya bulu kau. Itu bertukar. Dia jadi besar terus. Swan terus jadi besar ya. Lama. Tapi sini. Aku kena. Hai, kau jadi apa kali ni? Hummingbird. La ilaha illallah. Okey. Macam semut. Lah, kecil betul kau. Lajulah tak. Okey, kita lumba. Sini. Okey, sini kita lumba. Kau sini. Pendek. Kau kecil sangat. Okey. 1, 2, lari. Kau berlari eh. Boleh run. Dia lagi laju. Kan dia boleh run. Call. Kita call. Kau bunyi macam ni. Hello. Okay. Kalau duduk. Duduk. Kau makan. Okay, makan. Bismillah. Makan. Tapi dia makan apa? Makan benda kotor. Oi. Dia bunyi. Oi. Kau nak mengawan ke? Di tengah mengurat. Terbalik. Kau mainlah bulu kau. Satu hari nanti kita nak jadi inilah, okey? Kita nak jadi burung merak satu hari nanti, mungkin 4-3 nantilah. Diterbang. Ini okey kalau sakit. Mati. Kita mati. Kau mati macam mana? Kenit lapar. Alamak, ada eagle kat sebelah ni. Perlu mati. Ini burung helang ya. Langkawi. Tapi dia punya hitam betul ya. Dia warnakan. Dia jadi tak ori lah. Kau nak grow up. Kau nak bertukar. Okey, kejap. Sini. Okay. Aku, kalau kau nak bertukar, kau kena sini. Main ikut aku. Okay. Aku kecil sangat lah. Sini. Aku lagi kecil. Okey. Banyaknya burung besar ni. Okey. Sini. Kita masuk. Okey, dekat sini. Sebab aku nak kau bertukar betul-betul. Sini. Okey, kau berdiri kat sini, tempat sini. Yeah. Okey, kejap. Kau diri dulu. Jangan gerak. Aku pusing dulu. Wow! Kau bertukar menjadi burung hummingbird. Kau dah boleh terbang tinggi tak?
Boleh? Tak tahu. Wow. Okey, okey, aku pula bertukar. Engkau pula pusing kat aku. Okey. Oh, grow up. Oh, okey. Wow. Dah besar dah kita. Kluk kluk. Okey, oh, dia ada ni kata ni. Mana? Gatal pula ketiak aku. Oh, ketiak aku gatal. Kejap, aku cuba call. Oh, dia bunyi wah. Ih, macam bunyi pontianak. Dengar eh. Kalau bayangkan malam-malam kan adik-adik semua tiba-tiba bunyi macam ni. Ha, bunyi hantu. Aku bunyi ni. Kau? Eh, hey, kau macam tersedak air je. Kalau duduk jadi display. Oh, nampak aku tengah. Wow. Kluk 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 klu
kita cuba ketuk. Ha, tekan. Kalau display? Kau kat mana? Wuuu. Okey, kalau aku print. Oh, ketiak gatal. Oh, badan gatal. Wait. Tak pakai apa? Deodorant. Okey, eyes. Oh, mata. Buka mata. Tutup mata. Tutup mata aku. Okey, so aku nak terbang. Wow. Kau kat mana? Jom. Kau nampak aku tak? Yo. Jom. Mari kita terbang. Terbanglah tinggi-tinggi. Oi, laju je kau terbang. Okey, aku nak berhenti sini. Okey. Sekarang aku di sini dan aku mahu hey, api datang. Okey, kita duduk sini. Oh, aku nak buat saranglah kat atas ni. Okey, ini floor. Aku buat sarang kat rumah depan ni. Oh, kat mana? Depan. Oh, kau kat atas tu. Okey. Oi, baik. Okey. Hai. Hati-hati. Aku buat nest dulu eh. Okey, nest kita macam ni lah. Okey, buat dulu di atas. Alright. Dah ada dah. Kita punya tempat. Okey. Mati dekat nest. Makan. Okey, macam mana nak bertelur eh? Boleh bertelur ke tak? Tak tahu lah. Okey, fly baliklah. Wih. Eh, kau duduk kat aku punya nest ke? Pasal je. Okey. Jom, aku nak cari power. Jom. Power ke makwa? Dua-dua. Sebab aku rasa aku nak bertelur. Oh, ni. Ada burung lain. Oh, aku tersalah aim. Okey. Okey. Stop. Okey, ini ialah burung. Dia ada apple. Aku ambil apple dia boleh tak? Bismillah. Dia ada langit ketujuh. Mana langit ketujuh? Ada langit ketujuh. Kau tengok. Kalau kau tengok atas-atas, ada bangunan lain. Di langit ketujuh. Mari. Kita terbang. Kau kat atas tu eh? Okey. Sekejap, aku nak pergi matahari. Kalau pergi matahari, mati tak? Mati kot. Okey. Berapa tinggi dia boleh pergi? Oh, kat skrin kau tak nampak. Kat skrin kau nampak. Dia memang tinggi gila sebab ada tu, Sky Island tu. Mana? Oi, tingginya aku. Besar. Kau dah terkepat tinggi lah. Lepas tu kau menjunang ke bawah. Atas ni ada bangunan lah. Itulah. Ayah Pin punya tempat. Yapin. Okay. Boleh je teleport je biasa. Teleport? Kejap. Oh, teleport macam mana? Teleport sini. Nak pergi mana? Skyland. Ini Skylandnya. Okey, kita di Skyland sekarang. Inilah tempat tadi. Skyland di atas ini rupanya. Ada ice lah, tempat dia macam ice. Ice. Baby. Mana? Ice. Aku dah duduk sini. Mari kita berlari. Dia kenapa ni? Macam okey, dia macam katik sikit. Kau katik? Haa. Main berenang sekejap. Mandi. Dah lama tak mandi. Aku berenang. Sebab aku berenang dalam air. Kau berenang dalam air. Aku nak cuba berenang sekejap. Okay, fly. Terbang. Terbang dalam air. Melawan hukum fizik. Hukum graviti. Macam mana nak fly balik? Okay, keluar. Terbang. Okay, jom. Mari, Afiq Kentang. Terbang. Aku punya laju. Itu belah atas. Cantiknya air terjun. Terjun. Mandi. Plup. Seronoknya mandi. Best. Okey, kita terbang lagi. Woodpecker, let's go. Jom. Ni apa benda ni? Banyak tempat lah,
Okay, okay. Dekat atas ni kita kena teroka lah tempatnya. Sebelum ni kita pergi kat kampung kan. Okay, ni dekat. Eh, ni apa benda pula macam lain? Ke jauh sangat? Oh, dekat atas tadi kan? Ni kita kat atas ni. Atas tadi? Sekejap, teleport balik lah. Teleport Skyland. Okay, dah teleport di Skyland. Lepas itu, inilah skylinenya. Itulah skyline. Oh, skyline macam ni je. Dekat atas je. Dia tak ada apa sangat. Okay, kita teleport pergi dekat Fantasy Field. Okay. Oh, dunia hayalan. Dunia impian. Dunia hayalan. Oh, ada durian. Ada durian. Aku jumpa durian. Base sini. Eh, durian. Sangat lebar. Eh, sangat lebar. Durian. Allah. Okay, okay. Aku nak cuba. Kau kena masuk. Mana-mana? Oh, kau masuk? Kau dapat masuk? Aku dah masuk. Aku tak boleh masuk, aku gemuk sangat. Sekejap, aku cuba terbang. Sekejap, aku terbang balik. Kau dekat dalam tu ke? Macam mana kau boleh masuk? Okay, aku cuba patuh tempat ni. Eh, aku macam tersekat di skala 6. Nampak lah. Sekejap, ya, aku nak cuba patuh. Eh, tak nampak, tak nampak. Aduh, susah lah. Hayah, jatuh dah. Okay, kita fly balik. Terbang. Tinggi-tinggi Gunung Kinabalu. Gak bisa sih, gak apa-apa. Oh, tapi bawah ni banyak cendawan, Wi. Oh. Cendawan banyak. Mari, kita terbang. Oh, sini ada sarah lebah lagi. Oh, boleh masuk ni. Aku boleh. Sekejap lagi sekali. Aku gemuk sangat. Bismillahirrahmanirrahim. Headshot. Oh, dah masuk. Oh, aku dah masuk. Aku dah masuk. Biar sini, ambil kentang. Ma, tersekat. Ma, tolong. Mai sini nak. Okey, mulai sekarang inilah kita punya tempat ya anakku. Oh, aku boleh keluar daripada atas ni tak? Penat aku buat apa oh, kita boleh. Oh. Kau kecil pun kau muat. Macam kita tak muat. Gemuk. Gemuk. Okey, mari kita terbang, teruskan penerbangan kita. Cui, terbang. Kita nak pergi dekat cendawan. Cendawan tak best. Apa je Fantasy World ni ada? Tahu. Okey. Tak ada benda pelik-pelik ke di sini? Oh, ada terowong, ada terowong. Bukan, ada tempat rahsia. Sini. Kau dapat aku tak? Aku lompat-lompat sini. Aku sedang melompat. Aku cari kau. Aku sedang melompat. Aku pun tak jumpa. Okey, ya, sekejap aku terbang. Biar aku terbang mencari kamu, Abi Kentang. Aku boleh buat. Kau kat mana? Afi Kentang, cuba panjat tinggi-tinggi sekejap. Aku buat flop sekejap. Okey. Kamu di mana? Aku invite kau sekejap. Okey. Kau kat mana? Oh. Masuk. Okey, yes. Ha. Member. Dia, aku tulis tu Akif Zulkifli tapi dia bug. Okey, tak apa. Ada nama. Teleport to member, teleport to base. Aku kau teleport to member. Sini. Kau tekan. Mari sini. Tak apa-apa, pom. Okey. Mari sini. Kau leader ya, kau jadi ketua. Main sini, Afiq Kentang. Okay. Oh, kau terbang je. Aku pun nak terbang kan macam tu. Wow, lawa lah. Wow. Aku nak lari je lah. Oh, cantik je. Ini tempat rahsia ni. Okay, ada binatang lain di sini. Hai. Ada yang join kita ke? Tak lah. Ya. Ada orang join kita punya vlog. Hai. Hai. Ada burung jadi keluarga kita lah. Oh, dia orang boleh main join je. Alah, aku tak lock tadi. Oh, tak lock? Ah, dah. Okay. Hai. Okay, Afiq kata dah lock. Tak ada siapa boleh join dah. Oh, so. Jom. Kita pergi ke mana? Eh, cepatnya kau. Jangan, aku nak terbang. Tekan. Eh, susahnya nak fly. Okay, dah terbang, dah keluar. Kau kat mana, Afiq Kentang? Kau jangan risau, sekejap aku boleh teleport kat kau. Okay. Kita buat hal sendiri. Betul? Sekejap Okay, jumpa kau. Jom, kita terbang. Kita akan menakluki tempat ini. Kita cari lagi apa yang special. Oh, main sini ikut aku. Aku jumpa satu tower. Dekat sini ada tower apa benda dah. Tower of hell. Tower of jump. Tower of fun. Tower of easy. Okay. Dalam ni macam ada tempat ahli sihir. Wow. Betul lah tempat ahli sihir ni. Okay, kita boleh ambil potion. Mari kita minum. Tak boleh. Kau nak angkat buat apa tu? Sini macam tempat raja-raja lah. Baik, kita duduk sini. Okay. Kau duduk sini. Sini, ambil kentang. Duduk. Mana? Sinilah. Aku burung. Aku tak kunci.
Kau terkunci. Dalam kotak ni. Kejap-kejap, aku tolong, aku tolong, aku tolong. Tolong. Wih, aku tolong, aku tolong. Tolong. Okey. Oh, kau memang tersekat eh? Oh. Kejap-kejap. Kesian. Oh, ah, dah okey dah. Open. Mari, mari. Sini, sini. Mana-mana? Duduk dekat kursi, kita nak ambil gambar. Oh. Eh. Okey. Okey. Pak, pak. Kepak kepak abung gabung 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 gabung. Okey, cuba tunjuk kau punya display sikit. Kepak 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 gabung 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 gabung. Kecekki. Ah, kepak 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 kepak. Ni macam I like to move it, move it. You like to move it, move it. You like to move it. Aduh, hai. Yeah, dah habis game ini. Kau tak tahu dia macam teke-teke-teke. Dia punya kepala macam ni. Kau punya apa? Burung apa tadi? Aku punya hummingbird. Hummingbird? Tak tahu lah macam mana. Burung apa tak? Yang burung kecil-kecil je. Lepas tu kalau bertukar, macam Digimon je. So, terima kasih semua tengok video kita kali ni. Korang nak tak kita buat part 3? Korang komen je dekat bawah. Okay, kita jadi burung lain pula. Burung besar ke kan? Jadi, terima kasih semua tengok video kita kali ni. Macam biasa, jangan lupa like, subscribe, turn on notification korang. Dan kita jumpa dalam video akan datang. Jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum.